semangat dan pengorbanan anggota bomba angkat martabat negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Semangat dan pengorbanan yang diberikan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM, telah mengangkat martabat negara. Ia khususnya apabila jabatan itu turut serta dalam operasi mencari dan menyelamat SAR ketika tragedi gempa bumi yang melanda Turkiye tahun lalu. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, pengorbanan dan perkhidmatan yang dipamerkan mendapat perhatian Presiden Turkiye Recep Tayyip Erdogan. Tahun lalu bila saya hadir setelah gempa bumi di Turkiye, setiap kali berjumpa dengan Presiden Tayyip Erdogan, dia tak pernah lupa tentang bukan sahaja kehadiran, ramai negara lain hadir. Tetapi dia salute kerana kecekapan, kekentalan, disiplin dan semangat ihsan kasih sayang yang ditunjukkan oleh rakan-rakan pasukan bomba dan penyelamat. Dan saya rasakan bahawa negara ini harus diangkat martabatnya. Dan terangkat martabat dan keupayaan itu hanya dengan semangat dan pengorbanan, dengan kecekalan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada sambutan Hari Anggota Bomba Sedunia 2024 di Tambun, Perak. Sementara itu, Perdana Menteri berkata langkah menaikkan gaji penjawat awam adalah bertujuan menghargai dan mengiktiraf perkhidmatan terutama pasukan keselamatan termasuk anggota bomba. Datuk Seri Anwar Ibrahim menyifatkan sumbangan JBPM amat signifikan dalam memastikan keamanan dan kesejahteraan masyarakat. Oh, dia kata mengapa dalam keadaan ekonomi sekarang kerajaan pilih untuk naikkan allowance dan gaji, naikkan gaji dan upah penjawat awam. Dia lupa negara ini aman, negara ini selamat dari kebakaran, dari tanah runtuh, semuanya kerana perkhidmatan dan pengorbanan. Maka kita ada masa iktiraf. Sebab itu dalam surat dengan Koming sebut tentang pengiktirafan, sama ada jabatan, sama ada allowance, sama ada upah dan gaji. Saya teliti sama dengan KSN, KPPA. Ya. Kerana saya tahu 12 tahun sudah sampai masa untuk kita kaji semula skim perkhidmatan. Beliau turut menyela tindakan beberapa pihak yang mempertikaikan langkah kerajaan menaikkan gaji penjawat awam. Tegasnya, ia sangat wajar selaras perkhidmatan dan sumbangan yang diberi oleh golongan tersebut. Merancangkan aktiviti ekonomi berteraskan pembangunan industri, pelancongan tempatan dan keusahawanan merupakan antara lima teras yang digariskan calon Pakatan Harapan Pang Sok Tau bagi PRK Dewan Negeri N06 Kuala Kubu Baru. Tumpuan diberi bagi memastikan golongan belia mempunyai peluang kerjaya di kawasan Hulu Selangor. Kenapa? Manifesto ini beri tumpuan kepada penduduk setempat secara am dan untuk golongan belia amat di dekat hati saya kerana saya ingin memberi peluang kepada golongan muda di sini untuk mencapai impian mereka, mencari pekerjaan, membina keluarga di sini. Jadi warga-warga KKB dia boleh terus duduk di KKB tapi mungkin bekerja di serendah kawasan industri, tapi yang pentingnya kita ingin mereka kerja di sini, duduk di sini, bina keluarga di sini. Empat lagi aspek diberi tumpuan termasuklah pemerkasaan kesejahteraan Kuala Kubu Baharu, menambah baik sistem pengangkutan dan kemudahan awam serta meningkatkan kelajuan internet. Turut ditawarkan pembangunan mampan dan pemeliharaan alam sekitar serta pemuliharaan warisan budaya Kuala Kubu Baharu. Perkara itu diumum dalam ceramah mega perpaduan di Bandar Utama Batang Kali. Selangor menjadi negeri pertama sedia perkhidmatan transit percuma di perpustakaan awam. Ia menerusi inisiatif perpustakaan Mesra Transit yang telah dilaksanakan di beberapa perpustakaan terpilih di negeri itu.
kita dah buat di perpustakaan-perpustakaan daerah kita yang turut disediakan dengan beberapa kemudahan. Dan kalau sambutannya baik dan sambutannya juga sangat baik, mereka boleh dapatkan sedikit makanan dan sebagainya. Ia juga akan membantu kepada mereka yang memerlukan terutamanya untuk transit dan untuk pergi ke sekolah petang ataupun pulang ke rumah setelah ibu bapa mereka pulang. Dah berjalan. Dia semenjak tahun 2021, di tahun 2022 dan 2023, almost setiap daerah kita sediakan tempat-tempat tu dan kita bagi ruang kepada anak-anak ini untuk jadikan ini sebagai rumah kedua mereka. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib bersama Gabungan Masjid dan Surau Jumaat di Wilayah Persekutuan kembali dengan Majlis Ramah Mesra Masjid dan Surau Jumaat Jawi 2024 di Dataran Merdeka hari ini. Bagi mengikuti perkembangannya, terus sahaja ke Dataran Merdeka bersama wartawan JAKIM Alisa Yusra. Silakan Lisa. Terima kasih. Kini saya berada di Dataran Merdeka Kuala Lumpur bagi menyaksikan kemeriahan Majlis Ramah Mesra Masjid dan Surau Jumaat Anjuran Jawi dan Mawib yang tiap tahun diadakan dengan sangat menggalakkan. Dan kabarnya lebih 150 gerai terdapat di sini dan pelbagai juadah untuk disajikan kepada rakyat Malaysia secara percuma, tidak mengira latar belakang dan agama. Selain itu, apa yang menarik, sambutan Aidilfitri hari ini turut diserikan dengan kehadiran Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut, bersama saya pengarah Jabatan Agama Islam Jawi, Datuk Muhammad Ajib Ismail. Terima kasih Datuk. Selamat Hari Raya Datuk. Terima kasih kerana sudi meluangkan sedikit masa bersama kami. Baik Datuk, mungkin Datuk boleh kongsikan kepada kami apakah pengisian-pengisian menarik dan berapa ramai, berapa banyak penyertaan dari masjid dan surau Jumaat. Okay, terima kasih. Pengisian menarik hari ini memang luar biasa daripada tahun lepas. Yang pertama, penyertaan gerai. Kita ada 160 booths, lebih 40 daripada tahun lepas. Yang kedua, menu, pelbagai menu boleh mencukupi untuk 30,000 orang. Yang paling menarik ialah 108 ekor kambing oleh. Dan yang ketiga, ada persembahan muzik tradisional. Dan yang keempatnya, maknanya kita mengalu-alukan semua pelancong, tak kira dalam luar, dalam atau luar negara, Islam atau bukan Islam, untuk datang bersama dengan kita. Sebab apa? Kelainannya ialah masjid dan surau menyantuni semua masyarakat dengan semangat muhibbah dan untuk perpaduan, insyaAllah. Baik Datuk, Masya Allah, pengisian yang sangat menarik. Baik Datuk, setiap tahun kita bertengok majlis ini disambut dengan sangat meriah. Mungkin penonton di luar sana belum tahu apakah objektif sebenar pihak Jawi dengan anjuran majlis Aidilfitri pada tiap tahun ini. Okey, pertamanya objektifnya ialah untuk kita saling bekerjasama antara masjid dan surau. Kita ada 92 masjid, 93 masjid, 138 surau Jumaat dan juga 641 surau bekerjasama berganding bahu menyediakan juadah menu sempena hari raya. Itu kan. Yang keduanya ialah untuk memupuk semangat perpaduan di kalangan masyarakat tanpa mengira pelbagai kaum, dan kita jadikan masjid dan surau Jumaat sebagai one stop center untuk beri bantuan tidak kira Islam atau bukan Islam. Dan yang ketiganya ialah untuk kita menunjukkan bahawa Islam adalah agama yang indah di mana Islam menyantuni semua pihak, dan kita menjadi penyatu kepada kepelbagaian dalam masyarakat, bersatu dalam kepelbagaian, bersatu dalam keharmonian. Baik Datuk, terima kasih Datuk. Okey, kita harapkan semoga cuaca baik dan segalanya berjalan dengan lancar, insyaAllah. Saya kira begitulah kemeriahan yang dapat saya kongsikan di Majlis Ramah Mesra Masjid dan Surau Jumaat Jawi 2024 di Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Yang pastinya kehangatan Aidilfitri turut dirasai bersama dalam suasana keluarga Malaysia Madani sambil beramah mesra dan bersilaturahim sesama kita. Untuk itu, saya Alisa Yusra di Dataran Merdeka kembali ke studio. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Lisa. Dua cedera ringan selepas pesawat ringan persendirian dinaiki terhempas di ladang besut dua tambahan sungai pagi tadi. Perkara tersebut disahkan Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri ketika dihubungi RTM. Pusat Kawalan Daerah DCC IPD Mualim menerima panggilan mengenai kejadian pada pukul 9.55 minit pagi. Makluman awal diterima memaklumkan kedua-dua mangsa yang menaiki pesawat tersebut selamat. Kedua-duanya dihantar ke Hospital Slim River untuk tindakan lanjut.
Kegiatan haram pusat hiburan dan kedai makan di Puchong dipercayai menawarkan khidmat pelayan pelanggan GRO warga asing terbongkar apabila diserbu pihak imigresen dalam op gegar dan op selera awal pagi tadi. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Imigresen Malaysia JIM Jafri Embut Taha berkata 65 parti ditahan dalam operasi tersebut. Mereka yang ditahan terdiri daripada 44 warga Vietnam, Bangladesh 11, China 7, Thailand 2 dan Myanmar 1. Pihaknya turut menahan 4 warga tempatan terdiri daripada 3 lelaki dan seorang wanita yang disyaki majikan kepada warga asing itu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyertai operasi berkenaan. Kesemua yang ditahan dibawa ke pejabat JIM Kuala Lumpur untuk proses dokumentasi dan siasatan lanjut. Mereka ditahan di siasat mengikut Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Imigresen 1959-63 serta Peraturan 39-B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Jabatan Alam Sekitar JAS Kedah mengenal pasti beberapa lokasi berisiko berlakunya aktiviti pembakaran terbuka di 6 daerah di negeri itu yang melibatkan Kota Setar, Pokok Senar, Kubang Pasu, Padang Terap, Yan dan Sik. Pengarah JAS Negeri Kedah Sharifah Zakia Said Sahab berkata, lokasi terbabit dikesan hasil rondaan dan pemantauan pencemaran alam sekitar. Pemantauan tersebut bertujuan untuk mengesan sebarang aktiviti yang boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar dan risiko gangguan kesihatan kepada orang awam. Banner larangan aktiviti yang berkaitan juga telah dipasang sebagai langkah pencegahan dan peringatan di beberapa kawasan. Orang awam juga boleh menyalurkan maklumat berkaitan aktiviti pencemaran alam sekitar di talian tertera. Seramai 2,000 penjaja berdaftar di Parlimen Bukit Mertajam bakal menikmati caruman percuma Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri SKSPS di bawah Perkeso. Menteri Sumber Manusia Steven Sim berkata caruman itu percuma itu melibatkan peruntukan sebanyak RM465,000. Skim ini nilainya RM232.80 untuk satu tahun. Ya. Tetapi di bawah peruntukan kerajaan madani RM100 juta, maka 90% ditanggung oleh kerajaan. Pencarum hanya perlu bayar 10%, iaitu RM23.30 untuk pelindungan satu tahun. Tapi untuk 2,000 penjaja di Bukit Mertajam ini, 10% pun tak bayar-bayar, free. Dia dibiayai oleh wakil-wakil rakyat di sini. Jelas beliau pihaknya menggalakkan lebih ramai golongan pekerja yang bekerja sendiri untuk mencarum SKSPS bagi memastikan diri dilindungi sekiranya ditimpa kemalangan. Sejak Januari hingga 31 Mac lalu, Perkeso telah mencatatkan bayaran faedah hampir RM5 juta kepada pencarum SKSPS yang membuat tuntutan. Sehingga kini, Perkeso mensasarkan pendaftaran sebanyak 1 juta pencarum dengan 500,000 telah pun berdaftar. Beliau ditemui media selepas menyampaikan sumbangan SKSPS kepada penjaja di Pasar Awam Taman Sri Rambai. Pusat Kecemerlangan Pendidikan Faizuddin FCOEE terus cemerlang membantu sistem pendidikan Perlis yang mampan. Ia juga bakal mencapai usia 1,000 hari pada 17 Ogos depan. Pengerusi Pusat Kecemerlangan Pendidikan Faizuddin, Profesor Emeritus Dato' Dr. Kamaluddin Husin berkata, sehingga kini sebanyak 37 program telah dijalankan termasuk program-program bersiri. Secara keseluruhannya, program yang telah dianjurkan ini telah memberi manfaat kepada lebih 2,544 individu. FCOEE kini dalam usaha merangka kompetensi lepasan sekolah bagi meningkatkan jati diri dan keyakinan anak Perlis dan juga pembangunan unit kajian asnaf. FCOEE turut menyediakan 45 geran penyelidikan berkaitan asnaf bernilai lebih RM500,000. Ia boleh dimanfaatkan oleh penyelidik institusi pengajian tinggi seluruh negara sepanjang tahun ini.
Heboh kononnya pengumuman struktur gaji baharu penjawat awam suatu penipuan. Dakwa seorang pengguna media sosial, kenyataan Perdana Menteri yang memaklumkan kenaikan itu paling tinggi dalam sejarah tidak benar. Ini kerana kenaikan gaji sehingga 35% pernah dilaksana dan angka itu jauh lebih besar berbanding peningkatan lebih 13% seperti diumum. Semakan pasukan biar betul mendapati, dakwaan pahlawan papan kekunci itu tak lain tak bukan hanya manipulasi kenyataan dan angka. Secara umum, tak adil untuk membandingkan usaha naikkan gaji penjawat awam dalam keadaan ekonomi semasa yang berbeza. Namun, bagi menjawab tomahan si penghantar, penjelasan perlu dilakukan. Pada 2007, meski peningkatan mencecah sehingga lebih 30%, namun kadar kenaikan bermula daripada 7.5%. Kali ini, penjawat awam dijadual naik gaji pada kadar lebih 13%. Biarpun kadar maksimum kenaikan belum diumum, namun kenyataan Perdana Menteri ini pasti dapat mengukir senyuman buat penjawat awam. Saya tidak umumkan perincian. Perincian itu sebenarnya saya telah ditelaah oleh ahli-ahli Jemaah Menteri. Tetapi penting difaham bahawa kenaikan 15% itu bukan allowance gaji pokok satu. Keduanya, bagi kalangan yang golongan rendah itu mungkin mencecah sehingga 25-30%. Ya, jadi itu berbeza dengan pendekatan yang lama di mana kita berikan keutamaan kepada kelompok tertinggi, kita robah. Jadi saya tumpukan kenaikan bagi peringkat yang lebih rendah dan mengurangkan kenaikan bagi peringkat yang tertinggi. Henti sebar berita tidak benar. Tak perlu jadi jaguh alam maya dengan reka cerita palsu. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Orang kurang upaya adalah mereka yang mempunyai kekurangan jangka panjang. Terdapat 7 kategori OKU, iaitu fizikal, penglihatan, pendengaran, pertuturan, mental, pembelajaran dan pelbagai. Permohonan pendaftaran OKU boleh dibuat secara fizikal atau dalam talian. Mudah je kan? Terdapat 32 kemudahan dan keistimewaan sebagai OKU berdaftar dari pelbagai agensi. Antaranya, pengecualian bayaran pasport, pelepasan cukai pendapatan, keutamaan semasa pemberian vaksin COVID-19, kaunter khas OKU dan sebagainya. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang oku.jkm.gov.my. Hasbro and Microsoft Corporation menambah pelaburan dalam kapasiti yang lebih besar selepas 35 tahun bertapak di Malaysia merupakan satu petunjuk positif kepada pertumbuhan ekonomi negara. Ia bukti keyakinan syarikat teknologi multinasional gergasi itu untuk mengekalkan operasinya di negara ini bagi tempoh jangka panjang. Ia juga menunjukkan Malaysia terus berjaya menarik pelabur asing. Ini sesuatu yang bukan mudah dicapai kerana dalam situasi ekonomi global yang tidak begitu menentu dan persaingan yang begitu hebat dengan negara-negara serantau, ya, yang turut berlumba-lumba untuk menarik pelabur asing. Sirim Berhad akan melaksanakan program transmisi kilang pintar bagi memacu penggunaan teknologi dan automasi rentas industri. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan, Datuk Insinyur Dr. Ahmad Sabirin Arsyad, program itu akan turut meningkatkan keberkesanan dan kecekapan dalam produktiviti negara sejajar Pelan Indo Perindustrian Baharu 2030. Jadi ini akan membantu semua industri-industri Malaysia akan menggunakan pakai teknologi dan membawa kepada pengurangan kebergantungan kepada pekerja asing dan lebih kepada automation. Dan ia akan membawa kepada satu negara Malaysia sebagai negara maju by 2030 yang disasarkan oleh kerajaan Malaysia, insyaAllah.
Jelasnya, projek rintis bagi program tersebut telah dilaksanakan dan akan disusuli dengan penilaian kesediaan industri. SIRIM sebelum ini turut membangunkan pusat pengalaman pembuatan pintar yang mengetengahkan sistem dan pembuatan pintar kepada pemain industri. Beliau berkata demikian pada Majlis Warna-Warni Aidilfitri SIRIM. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam YAPI memperkenalkan kaedah sumbangan secara terus melalui pautan di laman sesawang InfactPay YAPI. Ia bagi menggalakkan masyarakat untuk berinfak dengan jumlah bermula serendah RM10. Yang baru ini telah dilaksanakan oleh YAPIM mulai tahun ini. Ada berhasrat untuk membawa YAPIM kepada sebuah institusi yang dikenali untuk mereka-mereka yang ingin berinfak, terus berinfak dengan YAPIM. Kerana ini kita memainkan peranan untuk membangunkan sosioekonomi negara, negara Islam sebagai ekonomi Islam di negara kita, dan juga membantu mereka-mereka yang kurang berkemampuan di kalangan masyarakat. So kami amat berharaplah agar ramai lagi masyarakat di luar sana menyantuni YAPIM melalui sesawang ini dan terus berinfak dengan kita. Beliau berharap agar platform baru yang dikuasakan oleh InfactPay itu mampu memberi nilai tambah kepada YAPIM dalam menjadi peneraju kepada institusi amal jariah di Malaysia. Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. Hujan lebat yang melanda negeri Rio Grande do Sul di selatan Brazil telah mengorbankan sekurang-kurangnya 39 mangsa. Pihak berkuasa pertahanan awam berkata lebih 70 orang masih lagi hilang dan angka kematian dijangka meningkat. Lebih 17,000 orang kehilangan tempat tinggal dan dipindahkan kerana ribut menjejaskan lebih separuh daripada 497 bandar di negeri itu yang bersempadan dengan Uruguay dan Argentina. Di beberapa bandar, jalan bertukar menjadi sungai dengan jalan raya dan jambatan musnah. Ribut itu juga mencetuskan tanah runtuh dan keruntuhan sebahagian struktur empangan di loji jana kuasa hidroelektrik kecil. Empangan kedua di bandar Bento Gonçalves juga berisiko runtuh. Justeru pihak berkuasa mengarahkan orang ramai yang tinggal berdekatan untuk berpindah. Hujan lebat telah menyebabkan banjir kilat di Luwu di wilayah Sulawesi Selatan Indonesia. Sekurang-kurangnya 7 orang maut. Menurut agensi mencari dan menyelamat, pihaknya telah menyelamatkan seramai 60 orang terjejas. Operasi pencarian mereka yang hilang masih lagi diteruskan. Dalam pada itu, beberapa bot penyelamat telah digerakkan untuk membawa mereka terjejas keluar ke tempat selamat. Selain itu, penduduk tempatan turut memaklumkan sekurang-kurangnya 3 rumah telah dihanyutkan akibat banjir. Kadar hujan di Sulawesi Selatan yang sangat tinggi telah menyebabkan banjir di beberapa kawasan di beberapa daerah berkenaan. Sementara itu di Berlin, Jerman, kebakaran besar berlaku di sebuah kilang kerja logam di pinggir ibu kota itu hingga menyebabkan kepulan asap hitam. Menurut jurucakap bomba Berlin, kebakaran berlaku di tingkat satu bangunan di mana bahan kimia disimpan. Walau bagaimanapun, pihaknya bimbang ia mungkin mengandungi toksik. Justeru, pihak bomba meminta penduduk setempat tinggal di dalam rumah dan menutup semua tingkap. Api merebak sehingga membakar kebumbung dan sebahagian bangunan itu runtuh. Kebakaran berlaku di Deal Metal Applications yang membekalkan industri otomotif. Punca kebakaran belum diketahui dan tiada kecederaan dilaporkan. Menjelang saingan separuh akhir Piala Thomas, Malaysia bakal meneruskan perjuangan berdepan juara 10 kali China hari ini. Semangat juang tinggi ditampilkan skuad negara ketika menumpaskan Jepun dituntut bagi menumbangkan kuasa besar itu di hadapan penyokong sendiri.
Malaysia mara ke separuh akhir selepas menang 3-1 ke atas Jepun. Kesemua mata negara disumbangkan perseorangan lelaki Lee Zijia dan Leong Junhao serta gandingan beregu Go Zifei Nur Izzuddin Rumsani. Manakala China tidak berdepan masalah mengatasi cabaran India juga dengan keputusan 3-1. Berdasarkan empat pertemuan kedua-dua negara sejak 2010, kesemuanya dimenangi oleh China. Kali terakhir kedua-dua pasukan bertemu dalam aksi Piala Thomas pada edisi 2012 di Wuhan, China menyaksikan Malaysia terkandas 3-0 di kesuku akhir. Dalam pada itu, penyokong badminton tanah air berpeluang menyaksikan pertembungan hari ini di 15 lokasi skrin besar seluruh negara. Menteri Belia dan Sukan Hanayo menerusi kenyataan berkata, antara lokasi tumpuan adalah di Dataran Merdeka dan Dataran Putrajaya. Beliau turut menyeru orang ramai hadir berikan sorakan kepada skuad negara. Jaguh berbasikal trek negara, Dato' Azizul Hasni Awang berjaya merangkul dua pingat emas menerusi acara pecut individu lelaki dan kirin pada kejohanan Siri 1 Piala Presiden di Velodrome Nasional semalam. Bekas juara dunia itu mengenepikan rakan sepasukan Muhammad Ridwan Sahrom pada final pecut selain menewaskan Ahmad Safwan Ahmad Nazeri dan pelumba Indonesia Dika Alif Dentaka dalam acara kirin. Azizul Hasni berkata aksi itu digunakan sebaiknya bagi mendapatkan rentak terbaik sebelum beraksi pada siri Piala Trek Jepun minggu depan. Bagaimanapun, Muhammad Syah Firdaus Sahrom tersingkir di pusingan suku akhir selepas terjatuh dalam acara pecut individu. Pelumba wanita negara Nurul Izzah Izzati Muhammad Asri membuktikan kejagohan selaku juara Asia apabila turut menyapu bersih kejuaraan dalam acara pecut individu dan kirin. Perkembangan Olimpik Paris 2024, trio pecut wanita negara berpeluang beraksi pada temasya berprestij itu selepas diletakkan dalam kedudukan pertama senarai menunggu. Sekaligus bakal menggantikan negara yang bertindak menarik diri dari kejohanan yang akan membuka tirai pada Julai. Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Sukan MSN, Jeffrey Ngadiri memaklumkan pihaknya turut menerima cadangan untuk menyerapkan pasukan ini ke program Fast Track ke Olimpik Los Angeles 2028. Tuan Besi juga mencadangkan agar pasukan pecut wanita kita ini dimasukkan dalam Fast Track untuk KLA menandakan mereka menduduki ranking ke-11 dunia sekarang. Dan kita akan bawa cadangan ini kepada mesyuarat tinggi yang akan datang. Beliau ditemui media selepas majlis penutup bengkel projek Los Angeles LA 2028 di Putrajaya. Trio pecut wanita di barisi Nurul Izzah Izzati Muhammad Asri, Nurul Aliana Syafiqah Azizan dan Anis Amira Rosidi. Wakil negara itu cemerlang meraih pingat perak di Kejohanan Berbasikal Trek Asia ACC di New Delhi pada Februari. Berita tengah hari berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.